Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahi rabbil alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salim Alhamdulillah bersyukur kita ke Allah subhanahu wa ta'ala Kerana pada kali ini kita dapat bersua kembali Dalam rancangan Perancangan keluarga menurut Islam Ataupun duit family Yang dianjurkan oleh Pertubuhan Kebajikan Islam Malaysia Perkim. Apa khabar tuan-tuan dan puan-puan semua, sinan pendengar sekalian. Diharapkan anda semua berada di dalam rahmat Allah Subhanahu Wa Taala dan semoga agar anda dapat menjaga diri baik-baik bersama dengan keluarga. Dan semua kita doakan agar COVID-19 ini dapat diangkat oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan keadaan yang segera. Baiklah, pada kali ini iaitu kita telah pun memasuki siri yang ke-9 untuk pengetahuan anda. Dan daripada rancangan yang pertama hingga yang ke-8 dan pada kali ini kita bawakan tajuk yang ke-9 Iaitu berusaha dalam mencari rezeki. Dan tidak lain dan tidak bukan panel jemputan kita masih lagi yang sama iaitu yang berbahagia Penolong Profesor Dr Nur Liza Haslin binti Muslim daripada KLMUC. Selamat datang diucapkan kepada Doktor Terima kasih. Khabar doktor sihat Alhamdulillah ke? Alhamdulillah sihat. Alhamdulillah. Itulah Dan uh, uh, dalam waktu yang uh, tempoh kita melaksanakan uh, perintah kawalan pergerakan PKP saya harapkan kami daripada Perkim mengharapkan ada anda menjaga SOP masing-masing dan alhamdulillah tajuk kita pada kali ini sememangnya begitu menarik iaitu berusaha dalam mencari rezeki. Dan kita sedar maklum bahawa kita semakin dewasa ya doktor kan. Semua masing-masing akan berusaha untuk mencari rezeki. Dan tak kira walaupun di peringkat sekolah pun kadang-kadang doktor ya ada di kalangan mereka yang dah fikir untuk melakukan perniagaan kecil-kecilan, dah jual itu, dah jual ini dan sebagainya. Dan apabila sudah melangkaui alam persekolahan, alam pelajaran di universiti dan sebagainya, maka tibalah masa untuk mencari pekerjaan yang betul-betul sesuai dengan karier mereka. Dan ada juga di segelintir ataupun sedikit di kalangan masyarakat mungkin agak tidak berapa mahu nak bekerja ni, memandangkan ialah dulu di bawah tanggungan ibu bapa. Sekolah pun di bawah tanggungan ibu bapa. Sampailah peringkat universiti ataupun peringkat alam persekolahan yang paling tertinggi. Masih lagi di bawah tanggungan ibu bapa. Jadi rasa macam bila nak masuk ke alam pekerjaan ni dia rasa macam wah satu macam sedikit kejutan bagi dia. Mungkin dia tak sedih lagi sebab mungkin usianya agak muda doktor kan. Tapi bagi kita yang bila kita berfikiran secara matang perlu untuk kita mencari rezeki. Dan pada kali ini tajuk yang menarik ini kita boleh bincangkan bersama doktor. Jadi dengan tanpa membuang masa lagi jadi saya mempersilakan doktor untuk memberikan pencerahan di dalam tajuk ini Silakan doktor Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Selamat. Sedang hadirin sekalian yang mendengarlah yang apa ini, turn on youtube channel hari ini Hari ini kita akan berbincang tentang berusaha Dan perkataan usaha ini besar maknanya Ya dalam pepatah Melayu pun ada cakap usaha tangga kejayaan. Ya. Yeah. Uh, bermaksud kita harus berusaha dalam semua peringkat walaupun dalam peringkat yang paling kecil. Hmm. Contohnya walaupun di atas meja dah disediakan makanan, rezeki telah terhidang di depan mata. Ya. Yeah. Tapi kalau kita malas nak tinggalkan game kita kita tak dapat juga makan rezeki tu. Ya. Yeah. Ha, eh, terlampau seronok sangat oh tak boleh datang tengah syok main sangat. game ku syok-syok. Ha, <laughs> eh, atau tengah tengok TV, uh, tengah tengok cerita perang, cerita yeah. hantu dan sebagainya, seronok. Orang lain makan? Dia tak makan. Dia tak makan bila turun lauk semua dah habis. Jadi rezeki ada depan mata yeah. pun kalau kita tidak berusaha bersungguh-sungguh datang mendapatkannya maka kita pun tak dapat rezeki itu hmm. Dari konteks yang lebih besar, walaupun kita tahu dan kita maklum dalam surah Al-Baqarah dan surah Ali Imran, Al-Baqarah 212, Ali Imran 37, di hujung ayat itu Allah berfirman yang bermaksud dan ingatlah Allah memberi rezeki kepada sesiapa yeah. yang dikehendakinya dengan tidak terkira. Hmm. Ya. Yeah? kita mengambil ayat ini sebagai Allah bagi rezeki pada kita, rezeki kita telah ditentukan ya. dan sebagainya. Uh, namun kita masih harus berusaha untuk mendapatkan rezeki tersebut sebab rezeki itu tidak akan uh, yang bulat tak akan datang ber, bergolek, yang pipih tak akan datang melayang. Ya. Melainkan kita berusaha untuk mendapatkannya. Uh, selain daripada itu Uh, saya pernah ceritakan pada para uh, pada uh, penonton semua saya pernah uh, meng menghadapi ujian seawal perkahwinan saya umur 20 tahun uh, bila berkahwin ditarik digantung bukan ditarik sebab saya dapat lepas tu eh yeah, digantung biasiswa dan uh, duduk di negara orang mak bapak jauh nak minta pertolongan adik beradik Uh, saudara mara jauh yang ada cuma rakan-rakan dan pegawai-pegawai uh, Malaysia di sana so uh, pada hari saya, saya kira pada minggu kedua uh, apabila kita digantung biasiswa tersebut uh, kita sebelumnya kita merancanglah untuk mengadakan satu forum uh, memberi penerangan tentang Islam sebab masa itu uh, sedang heboh diperkatakan bahawa Islam ini adalah agama yang Ganas, teroris dan sebagainya. Yeah. So kita terpanggil untuk buat satu forum di universiti untuk memberi penerangan tentang uh, Islam yang sebenarnya. Yeah. So di situ kita buka gerai dan saya jual karipap, popia dan uh, apa ni? Mm. onde-onde. Mm. Yeah. Buah Melaka, ya? tiga jenis dan kawan saya jual nasi lemak. So bila kita berjualan itu, kita dapat uh, satu ilham yang diberikan oleh pelanggan-pelanggan yang kita jual tak sampai setengah jam. Habis semua kuih-kuih dan nasi lemak itu. Ya. Yeah. Jadi uh, akhirnya pihak International Office University memberi kita ruang di luar library untuk berniaga seminggu sekali. Mm -hmm. So minggu pertama saya buat curry puff uh, 50 pack, onde-onde 50 pack dan popian tu 50 pack, 150 pack habis terjual dalam masa kurang daripada satu jam. Ya. Yeah. Jadi, itulah usaha kita. Jadi, memberi kita ilham bahawa tiap-tiap minggu kita akan berjualan di situ sebab biasiswa tak ada. So, tiap-tiap minggu dapat dalam 150 Canadian. Satu bulan dapat 400 bersamaan dengan uh, nilai biasiswa kami waktu okay. di sana. So, Alhamdulillah. Jadi, maknanya kalau berusaha, kalau kita berusaha, Allah akan bagi rezeki itu. Rezeki. Dan, akhirnya kita bekerja di di saya bekerja di lab, saya bekerja di um, apa ni di library, di computer center. Um, bila dihitung-hitung duit tu lebih pula daripada duit kan biasiswa kali dua Nilai rezeki yang kita dapat. Jadi kalau kita mengharapkan biasiswa semata-mata, maka kita tidak akan mendapat rezeki yang lebih. So kita, kita. kena usaha. Eh? Jadi uh, kita buang masa kita tak kenal pun nanti tengok televisyen, erti hmm. main game masa tu tak ada yeah. pun game di komputer yang ada di mesin ya, yeah? hmm. di, uh, di di student center. Jadi so, kita tak kenal erti a uh, relax selain daripada terpaksa belajar bertungkus lumus sebab kita sudah berada di uh, tahun kedua waktu itu. Yeah. Jadi Peristiwa itu mengajar saya untuk Sentiasa berusaha Walaupun uh, Allah bagi rezeki Kadang-kadang kita rasa tak cukup ya. Ya. So, Waktu saya jadi guru Hilang suami Kita pernah kongsi hilang separuh pendapatan Saya duduk fikir Apa yang patut saya buat ya. Saya seorang guru uh, siswazah uh, Kalau agaknya berjual di kantin sekolah Malu tak? Yalah. Ya. Uh, ada setengah kawan-kawan kata oh, Awak guru ijazah malulah tapi saya kata saya kira saya harus berusaha untuk mendapat rezeki yang lebih untuk membesarkan anak-anak yang masih ya. kecil maka saya jual karipap di kantin sekolah. Kemudian eh saya juga pernah berusaha dengan menggunakan sedikit ilmu yang ada memberi ceramah-ceramah ke sekolah-sekolah kepada pelajar-pelajar eh bergiat dalam GPMS dan sebagainya. Oh. Jadi saya tak pernah ada hujung minggu untuk beberapa tahun Uh, pada awal uh, pada awal penlibatan sayalah uh, dalam uh, memberi ceramah dan sebagainya so, saya tak pernah ada weekend uh, oh. selepas tu uh, bila senang sikit dia dah jadi kita punya kebiasaan so kalau weekend tak buat apa-apa kita rasa macam eh senang yeah. sangat pula saya ni kan uh, jadi usaha mesti dilakukan dan sele selepas itu selepas berusaha kita harus setiap kali keluar melangkah kita cakap berdoa. So pertama kita yakin bahawa ya. Allah rezeki untuk kita memang ada. Betul. Usaha kena bersungguh-sungguh untuk ya. mendapatkan rezeki tersebut dan jangan lupa berdoa supaya Allah berikan kita uh, rezeki yang cukup. Ya. Rezeki yang cukup. Jangan tamak, jangan nak lagi, nak ya. lagi dan seterusnya. Ya. Dan sebab bila Allah nak tarik sekelip mata Allah tarik Sekilip mata. Yang ketiga kena bersyukur. Bila kita berusaha, kita dapat, kita kena bersyukur. Eh? jangan kita tak bersyukur. Allah sikitnya dapat. Yeah. Macam jual karipah. Allah sikitnya RM60 yeah. je satu hari kan. Tapi kalau duit tu berkat, RM60 tu panjanglah jalannya. Mm. Eh? Jadi saya rasa Allah bagi saya rezeki kesihatan sebab rezeki ni yeah. bukan sahaja wang ringgit rezeki kesihatan Betul. rezeki um, anak masa. rezeki masa ya. rezeki bahagia kalau kita tengok pada orang yang mungkin kita nak kita nak doktor dan masuk kita semua nak galakkan agar uh, mereka yang uh, mungkin semangatnya rendah sekarang ni akibat dibuang kerja pada waktu sekarang ni jadi apakah saranan yang terbaik yang boleh kita berikan kepada golongan sedemikian dah dibuang kerja nak cari kerja pun susah nak berniaga pun tak tahu apa nak niaga. Kalau pandai masak boleh lah niaga tepi jalan kan. Tapi yang tak tahu ni. Jadi macam mana doktor bagi uh, pandangan pada pada, golongan ni sebegini ni? Pada saya, yang pertamanya apabila kita di, sebab itu pun di, dianggap sebagai musibah lah. Yeah. Ya. Pertama kita muhasabah diri dulu. Hmm. Apakah yang kita lakukan sehingga kita mendapat musibah yang begini? Hmm. Ya? Um, kalau kita rasa kita okey, maka anggaplah ini sebagai satu ujian. Ya dalam Al-Quran ya. ada menyatakan bahawa adakah kamu fikir kamu beriman ya sehingga Sekarang kamu, kamu uh, tidak diuji dan sebagainya. Ya uh, jadi ujian itu akan datang untuk menguji setinggi mana keimanan kita. Yang pertamanya setinggi mana keyakinan kepada Allah dan setinggi mana kebergantungan kita kepada Allah. Adakah selama ini kita bergantung kepada manusia saja? Ha? Jadi, bila kita uh, dibuang kerja, dipotong gaji dan sebagainya, yeah. uh, kita tetap ingin uh, bergantung lagi kepada manusia. Bagilah aku keluar KWSP, kalau tak aku susah dan sebagainya. Ya? Uh, kalau kita buat sebaliknya, yeah? kita berikan pergantungan kepada Allah. Kita mohon Allah beri kita ilham untuk bagaimana kita mahu melansungkan kehidupan kita. Mm -hmm. Kreatif. Pertama kita kena tengok diri kita, apa kelebihan kita. Yeah. Kita kena fikir exploit diri kita. Yeah. Apa yang kita tak uh, apa yang kita pandai buat. Mm. Ha. Kita harus jadi kreatif eh syarat eh uh, sorry kriteria yang pertama adalah kreatif. Kreatif itu bukan saja kreatif sebagai uh, manusia kalau kita fikir kreatif kreativiti itu datang dari diri kita saja yeah. kita sombong namanya. Ya. Yeah. Kreativiti itu mesti dapat ilham yang Allah berikan kepada kita. Mm. Kita mohon berdoa dengan Allah ya Allah ya Tuhanku berilah aku jalan keluar. Ya. Yeah. Eh? Setiap kali saya ditimpa musibah, saya akan uh, tanamkan dalam diri saya Ya Allah, Ya Tuhan, aku reda dengan apa saja ujian yang kau berikan Tetapi ya. tunjukkanlah aku jalan keluar ya. Ya, Mungkin uh, uh, baca Quran dan sebagainya untuk Ada ayat-ayat Quran yang akan membuka ya. ruang rezeki untuk kita ya? uh, Ayat Seribu Dina, Surah Akafi, baca surah pagi-pagi uh, dulu saya suka baca surah ar-rahman sebab oh. dia punya apa dia punya cara ayat di hujung dia uh, rhyme dia tu uh, sedap baca. menyentuh yeah. uh, hati saya dan sedap membaca saya suka baca surah-surah yeah. uh, tersebut uh, dan uh, memohon uh, meningkatkan ilmu yang kedua meningkatkan ilmu yeah. tak tahu belajar Yeah. Contohnya ramai je yang jual nasi lemak Sebab nasi lemak bukan payah nak masak pun hmm. Masak nasi, masak sambal Tawuk timun, tawuk telur hmm. It's good enough Sambal sedap, orang datang ramai beli yeah. uh, Perkara-perkara begitu untuk menampung sedikit Kita punya keperluan sementara pandemik Dan kita berharap ianya akan berakhir InsyaAllah, yeah. Allah akan Inshallah. angkat yeah. uh, Hanya Allah je yang boleh turunkan dan boleh angkat balik Uh, apa ni COVID-19 ni. Eh? So kita memohon tak henti berdoa dan sebagainya supaya kita keluar daripada kemelut ini. Yeah. Walaupun dulu kita gaji 60,000 sebulan, eh pilot-pilot ni gaji dia 30, 60,000 kan. So mungkin Allah nak suruh kita balik kepada jalan yang sederhana, kehidupan yang lebih sederhana dan sebagainya. Ya. Yeah. Uh, buatlah apa-apa ada ada seorang pilot cakap dengan saya saya tak tahu buat lain selain bawa kapal terbang. Saya kata bawa Grab takkanlah tak tahu. Ha? Ha. ha ada seorang rakan dia kerja rakanlah dia kerja pegawai bank assistant manager for many many years sampai masa 50 tahun dia pun berhenti. Meninggalkan gaji yang belas-belas ribu tu. Dia bawa apa? Tahu dia bawa Grab sekarang ni masa pandemik dia tak bawa grab orang pandai dia. Dia bawa grab barang. Sebab kalau bawa grab orang <laughs> nanti dia, dia, terjangkit ke dia, apa kan risiko tinggi. Dia, so, itu, dia bawa barang. Pandai dia. Yeah. Saya so, dia bawa hantar barang dan saya tanya pada dia tidakkah awak merindui kehidupan lampau lah dengan gaji belas-belas ribu dan sebagainya? dia kata tak. Saya lebih relax. Lebih memberi peluang kepada saya Untuk melakukan ibadah Baca Quran dan sebagainya Dengan saya kira Pendapatan dalam 4,000-5,000 sebulan Sudah memadai untuk saya Menjalankan kehidupan Sebab tinggal husband dan wife saja Anak-anak yeah. pun dah besar So Banyak kita pergi Banyak kita jumpa uh, Manusia yeah, Yang berbagai Masalah berbagai ujian. Dan akhirnya kadang-kadang kita rasa Allah, ujian kita ni kecil sangat. Ya. Ha? Mungkin Allah nak bagi peringatan sebab sebenarnya COVID-19 ni mengajar kita ya. untuk beringat di masa hadapan. Sebab tu bila saya buat bajet, saya tekankan tentang saving. Sebab kita tak tahu bila kita akan menghadapi kesusahan, ya. bila kita akan menghadapi musibah. Musibah datang sekelip mata. Overnight a uh, Musibah ini datang untuk mengajar kita supaya berusaha untuk jadi yang lebih baik dunia dan akhirat. Kadang-kadang ya. kita terlalu mengejar dunia, kita lupa akhirat. Kadang-kadang kita terlalu bergantung kepada kehebatan diri kita. Kita ada pelajaran yang tinggi, ya. kita ada jawatan yang tinggi. Kita lupa bahawa Allah lebih berkuasa ya. untuk menarik segala-galanya dalam sekelip mata. Betul. Dia tak payah dia turun benda yang kita tak nampak pun. Ya eh ya? satu jenis virus. Ya. Nampak pun tidak, Betul. pernah tengok pun tidak bawah mikroskop. Uh, tetapi cukup untuk menggerunkan satu dunia. Dia Betul. goncang satu dunia. Eh hmm. ya? jadi uh, uh, di akhirnya sehebat mana pun kita berusaha, kita harus ingat segala-galanya datang daripada Allah dan ya dan kita juga harus ingat kita harus terus berusaha sebab dalam surah hud ayat 6 Allah berfirman yang bermaksud dan tidak satu pun makhluk yang bergerak dan bernyawa yang melata merayap atau berjalan di muka bumi ini melainkan semuanya telah dijamin Allah taala rezekinya ya semua makhluk itu diberi naluri dan berkemampuan untuk mencari rezeki sesuai dengan fitrah kejadiannya sebab itu Allah telah sarankan kepada kita dan bagi tahu kita bahawa ya. setiap kita mempunyai fitrah dan naluri untuk berusaha mencari rezeki. Ya. Rezeki ada dah. Ya? Dan naluri pun Allah dah bagi sebenarnya. Hmm. Ya. Jadi terpulanglah pada kita setakat mana usaha kita adakah kita akan uh, meratapi nasib kita uh, menyalahkan COVID-19 yang melanda menyalahkan perdana menteri yang memerintahkan PKP menyalahkan ketua pengarah kesihatan yang tak pandai jaga uh, apa ni kononnya tak pandai jaga uh, kesihatan kesihatan uh, tak pandai mengawal covid-19 daripada merebak dan sebagainya ya. kita tak tahu bagaimana mereka-mereka uh, ini tidak tidur siang dan malam ya. memikirkan apa yang harus mereka buat untuk ya. membendung demi kesejahteraan yeah. rakyat kita semua. Jadi, apa salahnya kita kita duduk berfikir, berfikir secara kreatif apa yang patut kita lakukan untuk untuk me, me, melangsungkan kehidupan kita. Yeah. Mana yang dah pertengahan umur mungkin dah ada rumah besar, jual lah rumah tu, belilah rumah kecil sikit. Mm hmm. Tak ada salahnya kan. Mana yang muda, ada kudrat, ada apa carilah kerja yang halal supaya kita dapat meneruskan ya. kehidupan kita dan insyaAllah berdoa banyak-banyak, pandemik ini berakhir dan ya. ekonomi akan naik semula, maka kita mungkin akan mendapat uh, pekerjaan yang lebih baik. Anggaplah apa-apa pun di antaranya itu adalah peringatan Allah kepada kita supaya kita berfikir. Kadang-kadang kita tak fikir. Kadang-kadang eh? kita ada duit uh, main game, online gambling, sekarang ni tak payah pergi Genting Highland untuk berjudi. Oh, online pun boleh. Online pun Don't... boleh. Eh. Yeah. Uh, kadang-kadang saya tanya budak-budak muda, you all main game ni dapat duit ke? Dapat? Yeah. Hairan juga saya nak tanya eh. Ya. Uh, ada yang menggunakan Insta Famous dan sebagainyalah yeah, yeah. untuk mencari pendapatan. Itu creativity. Itu creativity. Jadi kita gunakan dari tadi saya kata yang pertama, lihat diri kita, apa kelebihan kita. Ya. Yeah lihat sekeliling kita apa yang kita perlu belajar untuk tingkatkan kemahiran kita. Ya. Yang ketiga, usaha, usaha dan usaha untuk mendapat pendapatan yang mencukupi. Ya. Yeah. Tak payah tamaklah. Mencukupi sudah cukup. Yeah. Jadi selalunya kita janganlah kita doa diman sangat. Allah ya Allah ya Tuhanku jadikanlah aku orang kaya-raya. Ya. Kita berdoa Cukuplah kalau kita berdoa ya Allah ya Tuhan ku cukupkanlah rezekiku. Hmm. Ya supaya aku dapat memberi uh, rezeki itu pula memanjangkan rezeki kepada anak-anakku, ibu bapaku dan yeah. saudara-mara kita dan keliling kita yang memerlukan. Jadi uh, ikut uh, siri 8 kita harus bersederhana. Yeah. Jangan berlebihan belanja bercukupan sahaja dan jangan lupa kalau ada pendapatan menyimpanlah. Ya. Yeah. Sebab kita tak tahu apa pandemik akan datang yang akan datang pada kita. Jangan ingat ah tak apa 100 tahun lagi baru datang pandemik. Kita tak tahu ada pandemik yang kecil-kecil dan sebagainya musibah-musibah mm. melanda. So sekurang-kurangnya kita bersedia. Dan dalam banyak perkara masyarakat juga harus terjun memberi sokongan supaya mereka-mereka yang dibuang kerja ini Ya, dapat berfikir secara waras. Almaklumlah kalau kita tengok anak menangis susu tak ya. ada. Makanan tak ada. Kalau kita setakat kita lapar tak apa. Ya, bila melibatkan anak-anak, kita akan ya. jadi buntu. Itulah jadinya ada yang dah jadi kemurungan, hmm. depression. Ya, banyak, ya, banyak kes hari ini disebabkan COVID-19, bercerai. Tak jumpa seorang ya. utara, ya. seorang Johor tak boleh rentas negeri. Uh, sebab itu kita harus memberikan mereka sokongan moral, sokongan uh, semangat, motivasi yang tinggi dan kalau kita ada kelebihan selain daripada bantu, kita juga initiate orang untuk memulakan sesuatu yang memberi pendapatan dan membawa faedahlah. Ya. Yeah. Mana tahu mungkin uh, menjadi mungkin dia lebih kaya daripada kalau dia makan gaji. We hmm. don't know. Betul. Ha nah, ada yang buat bisnes online dan sebagainya yeah. ya sebab kita kena ingat bahawa dua perkara yang akan uh, tidak pernah putus pelanggan ya ya perniagaan makanan dan juga perniagaan yang berkaitan dengan kanak-kanak. Hmm. Ha jadi dua perkara ini memang orang terpaksa jari jari. Uh, sentiasa ada demandnya. Ya makanan dan Tambah ni orang dah makin malas memasak. Siapa-siapa so, mm -hmm. yang ada usaha rajin memasak boleh jual dan boleh jual pula secara online yeah. secara delivery dan sebagainya. Jadi dengan itu saya kira uh, saya pesan pada diri saya dan pada mereka yang terlibat yang ter, uh, apa ni uh, ter, terlibat dalam uh, masalah Covid-19 yang lebih berat seperti dibuang kerja ya. dan sebagainya maka jangan putus asa. Ingat bergantung pada Allah, Allah dah yakinkan kita bahawa setiap kita ada rezeki kita. Sebagaimana kita usaha untuk mendapatkan rezeki itu adalah kebijaksanaan dan kreativiti kita. Ya. Begitulah pandangan daripada sudut pengalaman dan isi-isi penting yang telah disampaikan oleh Dr. Noliza itu sebentar tadi yang dapat kita simpulkan bahawa apabila berlakunya musibah terhadap diri kita dalam keadaan yang sangat mencabar pada zaman sekarang ini so beberapa perkara perlu diambil berat dan tak boleh berdiam diri dengan begitu sahaja sudah so, pasti kita semua mengharapkan segala-galanya adalah daripada Allah belaka seperti yang telah dijelaskan oleh doktor supaya kita dalam musim waktu PKP dan musim kita dilanda pandemik COVID-19 Dapat kita melangkah, melangkah kaki ke hadapan, walaupun dibuang kerja, walaupun tidak ada kerja, walaupun dipotong gaji, tetapi hidup perjuangan masih perlu diteruskan dengan berlandaskan dengan berlandaskan Islam. Jadi saya rasa perkongsian kita cukup setakat sampai di sini saja untuk buat masa ini. Insyaallah kita akan berjumpa lagi di dalam slot yang seterusnya diselenggarkan Doktor. Ada Doktor nak tambah apa-apa lagi? Uh, sebelum kita akhiri, saya uh... Nak kongsi dalam Surah Al-Mu'min yeah. ayat 60 Allah berfirman berdoalah kepadaku nescaya akan ku perkenankan bagimu yeah. sesungguhnya orang yang menyombongkan diri dari menyembahku akan masuk neraka jahanam dalam keadaan hina dina. Yeah. So Allah dah minta kita berdoa. So uh, akhirnya kita sentiasa berdoa supaya Allah berikan kita rezeki Allah jauhkan kita dari malapetaka dan seterusnya. Ya, insyaAllah. Terima kasih di atas perkongsian uh, daripada doktor itu. Jadi insyaAllah, tuan-tuan dan insya Allah, tuan -tuan, perempuan, sindang pendengar sekalian. Jadi diharapkan anda yang menonton uh, rancangan kita yang ke-9 ini, iaitu dia dalam tajuk uh, Berusaha dalam mencari rezeki. Dia dalam uh, rancangan uh, apa, merancang kewangan keluarga menurut Islam ataupun duit family uh, dapatlah kita mengambil sedikit sebanyak pengajaran dan intipati daripada apa yang telah disampaikan oleh doktor InsyaAllah bagi anda yang menonton Jangan lupa untuk like, subscribe dan juga share YouTube, Facebook, Instagram dan juga Twitter Perkim Kebangsaan Sehingga kita berjumpa lagi di lain masa Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh